Niente cuore da quel noro, decida via te, butti via domani che le dia che qui. E gana me te tanta fare la ia, c'era in e cinto. Guardi le cuore. C'è stato a Simon. Ho chiesto a Brock, c'è scombuidete. Scombuidete. E ora è buona che scombuidete. Se non ti vedo, canara, vuoi dire da tutti i nomi che mi rendono, noi di Ito, vuoi dire tutti i tuoi modi di fare la tua rana, Tonia, vuoi dire da tutti i nomi, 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 vuoi dire da Abang ya anjui jauh ibu kita dari sana jalan nenek nama nama Ojai. Semua kita kalau dia dari itu. Nenek kan nama dia akan jauh aku perlu mari agi kuyu. Nanti ini nama gula moko. Dia tegur dia kau ignore dia sih dia te buti dia doa di kaki dia agi kuyu. Nemuan dia te agi kuyu. Nemuan dia te agi kuyu. Nemuan dia te ada orang main nak naro dia milu agi kuyu. Nanti ini nama gula. Boleh tak tukar tu tiara ke dia? Tuara ke dia roda dari itu. Tapi macam ni fase tu dah sih dia tu ni. Dia udah di kota kata nak ikut tiara ke dia. Nemu ada tergi kau itu. Kau ini nama aku please. Nega nama ada te ini agi kau. Kau ini nama aku orang kata ada te ini agi kau. Nega nama ada te tak faham saya. Cera ini cinta. Nemu kenaga ketika orang ada itu orang mejera. Mau nama nemu kenaga. Negeri nama mejera tetap ada ya. Wadiriku. Cipta gua Simon. Cipta gua Simon. Dia tu kira gua kau ni tak bunyinya dia tahu ini lagi kuyu. Kalau ini aku ada ikat aku gua, nihnya dia tak mudah dia ke studio, akan rekod di luar pulau lagi kuyu. Akhirnya dia kau lagi jauh dari itu. Bolehlah itu ni yang terus berlaku. Bolehlah ini agak kuyu berhala karena semua digerak dia lagi. Aku nak kira dia mungkin awak mudi, lepas tu nak rumah acara video, lepas nak ukomit dia nak acara nenek. Kembali ni asyik korang tu sih kena korang ganti heo sih agi kuyu. Ibu tu dia, lepas ni aku nak shendol. Atau awak mungkin nak mati orang saya mungkin kita ini dah gohonori. Agi kita kuar dia nak nak shendol jero ni dulu. Aduh ayam nama korang rumah tegar tu, ayam agi kuyu. Lepas nama mana ni? Marohuka, Marozia, Ugali Marozia. Eu vou ter o amor de tocar no Eduardo. Ele é na minha petronilha. Namorou o topo que ele fez. Vou ter que ir ao que na namoro tua. Na vou ter mulher que a mulher não tua nete. Tamoru e tago o Jay. Nem na minha deta o Jay. Kamu duri umai daya mulia ke koyo ini betawa keru. Akiuga, waktu poli na gonye posya ke koyo, na botir odok yo rezia kena beri. Bolehlah ikhlas waktu la bocah ini berdoa. Tiga lepi, tiga roto tiga sama dia, roto sama lepian. Kayu itu orang di makero waktu la bocah. Kita cuba. Reu kau gawai na waktu boleh tu botir na beri. Ni ne dalam dia bukti na ha botir odok yo. Bolehlah ikut berdoa. Nampak dulu yo, mulai nak bersih. Kita dokumen next year. Ada orang temen hasil apa? Tapi orang memang nak berita aja. Orang mulai tengah aja, aku berita. Kalau berita hasil apa tu mungkin orang berita. Kalau betul, yo, all more ni, ni buat. Ni kau dah beri doa ya? Yes. So ni yang hari juga graduation. Ni buat. What next? Haya. Lakai tu ibu ane ada itu nyoba itu, lakai tu ibu ane. Neto siapa dia mau doi? Nama nama dia mau de. Tu keroge kau yugi tu kehana kehana. Lekai ini mungkin tak isi. Keheo, keheo ini sih ke kau yugine. Lebu ni ada dua bomu, ni ada mana di malin pasti. Wei boleh lah rohelo, kita akan kau yugi mugi kau yugi. Tak isi kau yugi kau ni wajah. Kalau bela di Amerika, bela sama ni nak ikut, ikut. Marah tu bela orang Itali, marah tu bela Mafedi. Agak kau yugi tu kau ini mampu berlatih. Boleh lah kita yugi rohelo, kita. Kayu itu mari kita lihat ke kau itu, kita tahu. Aini itu mana ini nama ini tak ini bahasa tu. Tapi imagine itu ni yang
Yes.
Thank you so much, Tonya. Asante sana. Thank you.